Okey, hari ini kita eksklusif dapat bersama dengan seorang penyokong Sabah. Okey bang, kenalkan diri bang. Nama apa? Daripada mana? Muhammad Adam. Muhammad Adam. Daripada mana? Dari Sabah. Sabah dekat mana tu? Kota Merdu. Wow, Kota Merdu. Okey, macam mana bang? Apa dah ni untuk perlawanan Kedah dengan Sabah malam esok? Kedah dia perlawanan dia saya rasa nilah apa? Sengitlah. Sengitlah. Okey. Okay. Diharapkan yang terbaiklah bagi dua-dua tim. Ya, Lana Badrul Bakhtiar dengan Rizal Ghazali kembali ke Darul Amar ni. Betul. Macam mana perasaan nak tengok Bak dengan Anjay balik kampung lepas? Rasanya seronoklah. Seronok lah. Okey, prediction malam esok macam mana? 2-1 lah. 2-1, Kedah 2 kan? Sabah 1, betul? Ah, betul. Serius betul ya? Oh, okey okey, bagi satu kata-kata semangat kat penyokong Kedah dengan Sabah. Sabah dengan Kedah. Okay. Radu tetap radu. Mulut kita mulut. Baik. Terima kasih. Jumpa esok. Okay. Alright. Kita tak banyak. 3-0 lah. Yeah. Berapa? Siapa yang bu? Balotelli 2. Balotelli 2. Lira satu tu. Lira satu. Okay. Pulun kita mulut. Pulun kita mulut. Alright. Predict. Nak prediction. 3-2. 3-2 siapa kat 3? 3 Kedah. Kedah. Siapa bu? Siapa bu? Hidalgo Balotelli dengan Minot. Minot. Alright, kelihatan. Okay, jumpa malam esok. Kata pulung kedah pulung. Okay, pulung kedah pulung. Alright. 2-0 siapa buh? Badu Bakhtiar? No. Apa? William Lira? William Lira? Dengan Fayad. Dengan Fayad. Okay, 2-0 kan? Ya. Okay, bagi kata-kata semangat. Pulung kedah pulung. Okay. Jangkaan 3-0. 3-0, okey. Penjarinya Fayad sebiji. Fayad sebiji. Dira sebiji. Dira sebiji. Itu Tego sebiji. Apa dah? Hidalgo. Hidalgo. Okey. Pulung kedah pulung. Pulung kedah pulung. Alright. Kedah 2. Sabah? 1. 2-1. Siapa buat tadi? Oh, dengan Dira. Dira. Okey, Kak Edi. Pesanan untuk Badrul Bakhtiar dengan Anjay. Nak pesan apa, Kak Edi? Pesanan lah. Haa. Jangan lupa majikan lama. Kalau boleh bogoh sendiri. Kalau boleh bogoh sendiri. Pulung kedah pulung. Pulung kedah pulung. Alright. Prediction malam esok. Esok agak 2-1 kot. 2-1 ah. Ya. Asal-asal siapa buh esok? Esok Lira sebiji. Lira lagi. Ha. Okey. Lira sebiji, Fayad sebiji. Fayad sebiji. Ya. Okey, bagi kata-kata semangat kat penyokong dengan pulung. Pemain Kedah hari. Buat yang terbaik lah esok. Yang terbaik lah. Ya. Itu lah. Itu ya. Okey, pulung kedah pulung. Pulung kedah pulung. Baik. Rasa 2-0. 2-0. Siapa buh tu? Lira 2-2. Lira 2-2 biji. Oh, okey, pulung kedah pulung ni. Pulung kedah pulung. Terbaik. Mulai esok sebab lawan Sabah kan. Selama-lama bersaing lah ni. InsyaAllah kita target dalam 2. Paling tinggi 2-0. 2-0 aja hari ni ya. 2-0 aja esok lah. 2-0. Siapa buh? Siapa buh? Malam esok kita rasa apa dah? Balotelli lah. Balotelli lagi. Balotelli dengan siapa? Balotelli dengan siapa? Dengan apa? Bojan, Bojan. Bojan tu, Bojan Cigar. Okey, okey, apa? Bagi semangat lagi, apa? Pulun, kerah pulun. Alright. Kita jangka akan Kedah akan skor 2 biji. Skor 2 biji, okey. Lawan Sabah. Sabah, apa? Saya jangkakan Lira 2-2 biji. Lira 2-2 biji. Banyak orang panggil Lira Gunung ni. Okey, bagi kata-kata semangat lagi pakat pemain-pemain kita. Pada penyokong-penyokong semua, marilah ramai-ramai esok kita penuhkan stadium keramat kita di Lostak ni. Okay. Sokong pasukan kita. Pulung kedah pulung. Jumpa esok malam. Okey, baik. Okey, dek. Itu teka betul dah. Malam ni pula malam esok. Macam mana? Malam esok. Kata apa, malam esok mesti game rancak lah. Game rancak lah. Kita tahu Sabah ni tim yang solid. Okay. Dan tim yang kuat. Lepas tu dengan kepulangan Badrul dengan Rizal sekalian. Aduh, hatu. So kita rasa game esok akan mencabar dengan rancak lah esok. Dengan rancak lah. Okay. Jadi prediction esok? Prediction esok saya predict 2-0 lah. 2-0? Siapa bu? Siapa bu? Apa Lira 1, Hidalgo 1. Okay, bagi kata-kata semangat kat nyokong dengan pemain kita. Okay. Semoga kita akan dapat 3 mata esok. Tak kira apa tim pun, janji kita langgar, kita pulun. Pada terbaik. Kedah pulun. Pulun, kedah pulun. Okey. Okey, Adik Alif. Adik Alif esok. Esok Kedah dengan Sabah. Sabah menang? Kedah. Kedah. Berapa kosong? 2-0. Oh? 2-0. Siapa dia pun? Saya dengan Balotelli. Oi, pulun kedah pulun ni? Pulun kedah pulun? Pulun kedah pulun. Okey. Okey.
hari ni kita rap. Ni dia nasi lemak royal tempat keramat kita eh. Okey, esok macam mana esok? Esok menangan rosok. Rosok ah. William Lira dengan Hidalgo. William Lira? Hidalgo. Fu, rambut ah macam William Lira. Bisa bang. Adik abang. Adik abang. Ha. Ah, okey, lepas tu ajak ari siapa nyokong kedah main kat nasi royal lepas habis game. Adik besar abang. Oh. Saya besar. Habis game esok ramai-ramai singgah sini. Ramai. Tengok nasi. Lok padu-padu.